sekolah. Ini program yang dilaksanakan oleh Yayasan Wilayah Persekutuan, di mana untuk Jom Shopping Christmas ni kita telah peruntukkan sebanyak RM250,000 untuk bagi kepada anak-anak orphanage home dan juga kepada churches yang ada di seluruh Wilayah Persekutuan. Dan selama saya tadi kita bagi kepada 13 church. Dan program ini bukan hanya untuk Kuala Lumpur yang RM250,000 ni, pertimbangan telah pun pergi ke Labuan, kita telah pun serahkan bantuan kepada church, berapa church? 12 church di Labuan juga telah diperuntukkan. Niat kita, Yayasan Wilayah Persekutuan ini, kita nak maklum kepada rakyat bahawa kerajaan Barisan Nasional ini merupakan kerajaan yang prihatin terhadap semua bangsa, bukan hanya satu agama ataupun satu bangsa saja, tetapi kita merupakan kerajaan yang inklusif, kerajaan yang telah dipilih oleh rakyat, golongan rakyat seluruh negara. Maka kita bertanggungjawab untuk membantu pada semua rakyat. Dan niat kita yang saya boleh bersetuan ini untuk meringankan beban khususnya kepada warga kota. Kita sedar bahawa kekangan-kekangan yang ada dalam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya, maka kita beri sedikit bantuan ini untuk meringankan beban ibu bapa untuk membeli baju-baju baru sebelum menyambut Christmas dan semua festiviti-festiviti yang ada di Wilayah Persekutuan. Itu yang telah kita laksanakan. Hari ini kita beri sebanyak 300 anak-anak dia untuk shopping. Dan saya juga ucap terima kasih kepada yang Sogo yang sentiasa prihatin bersama kami dan bantu supaya mereka juga dapat pergi shopping dekat Sogo.